Kerajaan akan terus fokus terhadap dua projek utama tetapi sakit di Kelantan dengan memberi lanjutan tempoh masa pelaksanaan. Ia merujuk kepada projek lebuh raya Kota Baru, Kuala Krai dan projek menaik taraf dan pembesaran lapangan terbang Sultan Ismail Petra, Pengkalan Cepa. Polis akan memanggil 13 individu untuk memberi keterangan berhubung penghimpunan mana kapal tempur pesisir LCS diadakan di Ibu Negara pada Ahad. Kertas siasatan dibuka di bawah Seksyen 9-5 Akta Pimpunan Aman 2012 kerana mengadakan pimpunan tanpa notis. Ganjaran RM20,000 menanti atlet sukan institusi pendidikan tinggi SUK IPT 2022 yang berjaya mencetakkan rekod kebangsaan. Temasya disertai 66 universiti seluruh negara itu berlangsung sehingga 21 Ogos ini. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawan.com.